Hukum lembu kambing pakak lepas patu pergi makan, pergi masuk makan pokok orang pula. Guna hukum kambing itu untuk buat nak akekoh. Jawabnya tidak molek kambing-kambing yang jenis hok orang marah buat akekoh. Hok jenis masuklah tanaman lah kebun orang. Apa? Kambing patu dalam masa bilim datang ni dia ada hukum. Kadang-kadang dia tak jadi sunnah dah, dia jadi punah. Yeh, tuang kambing boleh dosa. Nak masuk kawan tu baru beli bunga pasal tani 15 ya sepasu tu. Nak habis 5 pasu licin. Siap pakai bunga tak? Atau tanduk kambing. Mana? Dah konyok habis 5 pohon lekat sakut atas tanduk se. Nak dah 5 kali 5 apa? 25 ya. Wajib tuang kambing kena bayar. Kambing tak wajib bayar. Faham tak pasal kambing mana sekolah tak reti kala. Neh. Ha. Nak bela kambing kat tu kan, wadah ke kambing. Kambing naik atas kereta tengok. Kambing naik atas kereta. Yang waktu baru beli Produa Wibba. Oh, balik. Bini gantung pagoi. Yeay, abang balik. Lah baru sampai. Nah, mana-mana dah naik mandakat uruk. Nak beli Wibba, gelepar bini. Neh, masuk ni. Tu lelaki dia naik mayang juk ni. Wibah nyuk Allah ke ngak eh. Esok abi cabut side mirror. Nampak kami dua ekor. Kami duduk duk tatak gitu. Mana? Duk kain pula atas cermin. Wiper cabut dua belah. Nah, jawabnya wajib tuang kambing kena ganti. Ha tak? Ha. Tuang kambing kena ganti dalam hukum syarak naik mahkamah mana pun kena ganti. Faham tak? Ha, melainkan dia pergi parking dalam gok kambing. Maka dok kena ganti. Nampak? Ha.